ฮะว่าประจุสมัยก่อนสูว่าฮัลโหลทำไมใช้เอชมีดีให้นี่ใช้กับไม่เกมไปนี่นะฟังกิน versus เฮสยังนิวอัปเดตว้าว่าทำไมชีโนยันดูว่าว่าว่าten ten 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 tenเดโอ้บุหรี่อาทิตย์บุหรี่โอ้ยได้นั่นเลยได้ยุคช่วยได้เลยเเดี๋ยวไปนี่ยอมสแตนดี้มีซีทรัสมาซีโอเคกลับมามีซีกลับมามาปะเพื่อนมีซีอุ้ยมาเข้าเว้ยฟูยูมีซีบุนดีริกดาเช่เดี๋ยวจะเล่นกลับไปนึกตัวนกตัวนี
Ayah. Ayah. Ayah, gue jutan kan. Eh, salah. Masuk ke dapur. Itu apa? Salah. Ada. Ah, struggle-nya. Maju juga kan. Okay. Oh, tu pisau. Okay. Di bawah. Good. Okay. Good. Tutup. Yeah. Oh. Tutup sini pun apa? Ni apa? Apa ni? Kan ni macam je putih kan? Tak tahu lah. Adik. Okay, tingkat tak tutup. Just in close here. You don't hear anything for the other side of the phone. See nothing. You can hear sounds that present in the end. Okay. Ding-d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 ing. Ada tu mampus pembunuh. Tak, walaupun itu tu nyamuk. Tapi tak tahu kenapa rasa game ni tak ada nyamuk. Aha, ramainya air tu. Dah sampai pergi esok ke apa? Nampak tak? Macam susu ni. Ada susu sekejap. Ambil ni. Oh, lama banyak eh. Oh, sedih, sedih, sedih. Yo. Oh, ayam. Gila? Abang, aku nak pegang weapon dia. Arthur! Asal dia tekan macam tu? Kau tekan lah, aku nak tekan lah. Aku nak tekan. Apa benda tu, guys? Kena yeah. Dia knock down. Kena dia dah down. Ah guys, dia knock down sebenarnya. Aku dah berdiri tu. Ah ni ni guys. Empat belas melintang jalurnya, semua negeri dalam Malaysia. Satu suara, satu semangat, itu sumpah warga berdaulat. Jalur gemilang di bawah naunganmu, jalur gemilang kami semua bersatu perpaduan kedaulatan. Malam ini rakyat Malaysia. Cuma. Oh, tu. Hehehe. Buka pintu. Aduh. Kau cakap. Aduh. Mata tu. Dia kunci mata tu. Mata. Oh, mata. Kenapa kamu ni? Allah. Jadi kan lah. Jadi satu kosong pun berbesar lah. Jadi kan lah. Apa saya pergi spam? Biru, merah, hijau. Biru, merah, hijau macam apa? Biru, merah, hijau. Blue, merah, hijau. Kaki. Biru, merah, hijau. Biru, 5. Merah, 3. Hijau, 2. 5, 3, 2. 5, 3, 2. Thank you.
Apa ni? Oh, piano. Apa nama? Viola. Violin. Viola. Violin. Saya tak tahu. Yo, ni pekat. Bear in mind, they only struggle to form connection. It doesn't mean that they don't want to. Okay. Ini rasa setting sebabnya setting dulu kot. Macam saya setting saya dulu. Setting suara kuat. Kenapa? Di bawah kan? Oh, tu. Oh, lali. Shhh. Quiet. Listen. I can hear him crawling above. Crawling. Let us begin. The ritual must be completed. Wait up. Oh, yeah, betul. Aha. Tidak. Okay, nak tu. Tak kena. Aha. Okay. Cepat. Okay. Haa. Kau dah boleh tengok perkataan DN. Haa, apa yang kau buat? Oh, bos silau. Haa, okay. Dah penamat bagi cerita eh. Bye-bye. Oh, tangan kau lubang. Purpose. I'll show you the truth. This can't be real. And now we die. Oh. Okay. Bendy. Dia main kereta api. Bendy. Oh. Ni Bendy. Bendy kecil. Oh. Wait, lagi. Oh, ni. Bucik. Kan bucik. Eh, ya Allah. Ya Allah. Nyawa saya. Kenapa tak kena? Tak kena. Hey, tak kena. Sir, can you help me? You must be really lost to be asked. Macam suara Henry je. Suara Henry. Just looking for answers. About the keepers, Wilson, the cycle, anything could help. What's your name? Audrey. What's yours? Honestly, I've almost forgotten. My name is Henry. Oh, betul lah. Betul ke yang Audrey ni anak Joey Drew? Saya tak tahu lah. Dia kata Daughter of Drew. Betul. Daughter of Drew. Huh? Wait, what? Eh, tangan berlubang. Bye-bye. Oh, tangan kau lubang.